Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Hubungan PHBN makin celaru, DAP terbukti abang besar Sanusi. Alustar Menteri Besar Dato' Seri Muhammad Sanusi Mat Nor menyifatkan kerjasama Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN ketika ini semakin bercelaru. Memberi contoh isu pengampunan bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak, beliau berkata, perkembangan berlaku juga membuktikan siapa sebenarnya abang besar dalam kerjasama yang terjalin antara PH dan BN selama ini. Mengulas lanjut, beliau mempertikai mengapa Parti Amanah Negara Amanah sahaja perlu memohon maaf kepada UMNO atas keterlanjuran pemimpinnya mengeluarkan kenyataan berhubung isu pengampunan Najib, sedangkan DAP yang membuat kenyataan sama tidak perlu berbuat demikian. Mereka nampak celaru, UMNO minta ampun bagi pihak Dato' Sri Najib Razak tetapi Amanah tak setuju, UMNO marah Amanah kemudian Amanah minta maaf pada UMNO. DAP pula kata mereka tak setuju dengan pengampunan Najib tetapi UMNO tak kata apa pada DAP. Bukankah celaru itu? Dalam hal ini Amanah kena buli sampai begitu, saya kasihan pada Amanah kerana mereka hilang identiti, katanya pada sidang media selepas mesyuarat Exco di Wisma Darul Aman hari ini. Kemarin Amanah memohon maaf kepada UMNO atas keterlanjuran kenyataan dikeluarkan pengarah komunikasinya Khalid Abdul Samad berhubung isu pengampunan terhadap Najib. Timbalan Presidennya Dato' Sri Salahuddin Ayub dalam kenyataannya berharap isu terbabit dapat diselesaikan dan beliau sendiri sudah berjumpa dengan Presiden UMNO, Dato' Sri Ahmad Zaid Hamidi serta timbalannya, Dato' Sri Muhammad Hasan bagi menerangkan keadaan sebenar. Sebelum ini UMNO Kelantan memberi kata dua kepada Khalid susulan kenyataannya yang merayu Yang di-Pertuan Agong dan Lembaga Pengampunan supaya menolak permohonan Najib